Seconds later. Kabilito na po ni pembaru iPhone Galaxy. Semalam 2,000 ringgit. Hari ini 1,500 je. Memang berbaloi. Kabilin tak? Mana tu okey juga. Apa tu dapat tu? Moments later. Ada pengalaman, tapi lagi malas lah. Lagi macam apa? Kita kemana tu dia? Mana kak? Two thousand years later. Kau cakap kuat sikit.
Merah.